satu-satunya ramalan muktamad berhubung dengan PRN 6 negeri yang bakal berlangsung esok, ya. Kita sudah nak kepada PRN tersebut. Jadi pertama saya nak beritahu di sini bahawa saya boleh beri jaminan, ya, bahawa kemenangan dari sudut majoriti kerusi, ya, bukan dari sudut pegangan negeri, ya, dari sudut majoriti kerusi keenam-enam negeri akan memihak kepada Perikatan Nasional. Iaitu jika kita jumlahkan kerusi di enam negeri, kita akan dapat 245 kerusi. Majoriti atau lebih separuh daripada kerusi itu akan dimiliki oleh Perikatan Nasional dengan mudah. Ya, sekarang kalau kita campurkan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional di keenam-enam negeri, campuran kerusi ini, iaitu kerusi PH campur dengan kerusi barisan, adalah 59% daripada 245. Jadi PH dan barisan pegang majoriti kerusi daripada 245. Ini akan berubah esok di mana Perikatan Nasional akan pegang majoriti. Di situ sahaja sudah berlaku referendum rakyat menentang gandingan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional di bawah kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. So referendum rakyat akan berlaku dan ini akan menunjukkan dengan jelas makin ramai menolak gandingan Anwar dengan Zahid. Okey, tetapi adakah ini akan diterjemahkan kepada lebih dari 3 negeri di bawah Perikatan Nasional? Okey, sekarang pun majoriti kerusi dipegang oleh PH campur BN, tetapi mereka hanya pegang 3 negeri. Jadi tidak mustahil esok PN memegang majoriti kerusi, tapi dia tetap hanya memegang 3 negeri. Untuk memegang lebih dari 3 negeri, ya, sekarang Perikatan pegang Kedah, Kelantan dengan Terengganu. Untuk dia pegang Selangor dengan Negeri Sembilan tidak mustahil, tetapi ianya tertakluk kepada jumlah pengundi Melayu Islam yang keluar mengundi. Jadi jika lebih 90% pengundi Melayu Islam keluar mengundi, tidak mustahil kedua-dua Selangor dan Negeri Sembilan akan dirampas oleh Perikatan Nasional. Babak Pulau Pinang sukar untuk diramalkan. Tetapi kalau saya merujuk kepada perisik dan maklumat-maklumat yang boleh dipercayai, mereka tahu apa kesudahannya dengan keyakinan yang didakwa tinggi. Tetapi saya tidak ingin berkongsi perkara itu sebab bagi saya, lebih elok jangan ramal Pulau Pinang. Cuma saya boleh katakan kalau babak sumber-sumber, mereka teramat yakin Selangor akan dirampas oleh Perikatan. Bagi saya, saya tidak akan membuat untuk tujuan muktamad, ya, ramalan muktamad, saya tidak akan buat ramalan sedemikian. Cuma saya nak kata, jika lebih 90% Melayu Islam keluar mengundi, tidak mustahil Selangor, malah Negeri Sembilan, boleh dirampas oleh Perikatan Nasional. Tapi rampas ke tak rampas, kemenangan akan berpihak kepada Perikatan Nasional dari sudut majoriti pegangan kerusi. Dan bila ada referendum ini, maka lebih eloklah Anwar Ibrahim dan Zahid Hamidi berundur. Okay? Dan seperkara lagi, bila kita cerita berkenaan dengan apa orang kata, jumlah kerusi yang diperolehi dalam enam negeri ini, saya amat yakin bahawa kerusi-kerusi Melayu, kita tak usah ceritalah, dia memang memihak kepada Perikatan. Tapi saya amat yakin ada sebilangan kerusi Cina di Selangor akan beralih ke atau lebih berat ke arah Perikatan Nasional. Bila kita kata kerusi Cina, majoriti di situ bukan Cina, tetapi kalau banding dengan kerusi-kerusi lain, peratusan Cina kat sana agak tinggi. Tetapi tidak mustahil ianya memihak kepada Perikatan Nasional. Kepada persoalan adakah mungkin Kedah jatuh, jawapannya tidak. Kalau saya tanya sumber yang boleh dipercayai, sumber risikan, mustahil, ya, Pakatan Harapan dan Barisan Nasional boleh rampas Kedah. So Melayu Islam kena turun ramai-ramai esok untuk mengundi.
sebab amat penting untuk kita capai peratusan yang tinggi dari sudut mereka yang keluar mengundi. Inilah kerajaan yang zalim, inilah kerajaan yang memainkan isu 3R tetapi menggunakan 3R sebagai senjata untuk menutup mulut pembangkang. Dia tuduh pembangkang rasis, dia tuduh pembangkang memainkan sentimen perkauman, tetapi sebenarnya yang memainkan sentimen perkauman dan rasis malah anti-Islam adalah PH. Buktinya ada banyak kenyataan-kenyataan, ada banyak ceramah-ceramah yang dibuat oleh pemimpin-pemimpin DAP yang hari ini saya katakan dengan jelas, ya, anti-Islam dan rasis bersempadankan Islamofobia. Malah di bawah gandingan PHBN ni, bahang Islamofobia boleh dirasakan dengan jelas. Tetapi mereka menuding jari kepada pembangkang, kononnya memainkan sentimen perkauman. Maknanya mereka sedang membuli pembangkang. Mereka timbulkan persepsi, mereka alihkan persepsi terhadap pembangkang. Kononnya pembangkang yang memainkan isu perkauman, walhal mereka terang-terang sedang memainkan isu perkauman bersempadankan Islamofobia. Menerusi ucapan-ucapan, menerusi kenyataan-kenyataan, dalam ceramah pun ada video yang berlega-lega. Perkara-perkara yang sungguh pedih, sungguh anti-Islam telah diperkatakan kerana ini menjadi modal mereka, seperti Lim Guan Eng, Lim Kit Siang. Ini modal mereka. Mereka dah menghasut dah 20 tahun lebih, mereka tidak ada modal lain. Ya, dan mereka malah dah mengaku kerja mereka menghasut, dan perkara ini sudah disahkan oleh Rafizi Ramli sebelum PRU 15. Jadi kerajaan ini amat bahaya. Janji-janji dicapati oleh Anwar, segala janji dalam manifesto PRU 15 dimungkiri, dan sekarang mereka buat janji baru. Ya? Logik mudah. Anda tanya Anwar, saya beri cabaran kepada Anwar hari itu, cuma buktikan anda turunkan harga minyak, orang boleh percaya kalau anda buat janji baru. Dia tak mau. Tetapi dulu masa PRU 15 dia janji akan buat. Sekarang dia tabur janji baru yang dia tidak mungkin buat. Kononnya kalau kemenangan berpihak kepada PH dan BN, dia akan noktahkan kemiskinan pada hujung tahun ini. Hujung tahun ini tinggal 4 bulan. Dalam 8 bulan banyak kebinasaan dari segi ekonomi, kos sara hidup yang telah berlaku di bawah pentadbiran ini. Berbilion ringgit telah mengalir keluar ke negara, ya. Dari dan ini ada maklumat-maklumat sahih dari bursa dan sebagainya, ya. So rakyat terseksa, makin terseksa, risiko berlaku kemiskinan meningkat berlipat kali ganda dalam 8 bulan ini. Tetapi Anwar tiba-tiba janji dia boleh noktahkan kemiskinan sebelum hujung tahun. Mesej saya kepada rakyat, kita noktahkan dulu pentadbiran Anwar dengan Zahid, iaitu rejim penipu, rejim pembohong. Kita noktahkan penipuan mereka, kita noktahkan fitnah-fitnah mereka yang mereka buat secara terbuka kerana terdesak nak menang PRN. Seperti fitnah-fitnah yang ditabur kepada Menteri Besar Kedah. Ya, terang-terang kita boleh rujuk, kita boleh lihat kesemuanya fitnah. Tetapi mereka terdesak nak menang PRN, mereka boleh mainkan naratif fitnah. Menteri Dalam Negeri yang dipertanggungjawabkan untuk menjaga keselamatan negara sendiri boleh berbohong dan berfitnah. Itu menunjukkan negara kita terancam. Jadi negara terancam, agama terancam, bangsa terancam di bawah pentadbiran ini. Pentadbiran ini wajib dinoktahkan. Dan untuk itu, kita perlu Melayu Islam turun beramai-ramai berjihad di peti undi demi agama, bangsa dan negara. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum. Salam.